parti Amat Berhormat Presiden, parti menekankan kepada bagaimana seharusnya pimpinan dan ahli parti bertindak pantas, terutamanya dalam menyelesaikan masalah-masalah yang dibangkitkan oleh sama ada ahli parti ataupun rakyat terbanyak. Jadi kita perwakilan seharusnya menghadam ke perkara ini kerana tidak ada lagi perhimpunan yang sebesar ini sebelum daripada pilihan raya. Jadi pada hari ini jelas kita melihat satu harapan yang telah diberikan oleh Yang Amat Berhormat Presiden, dan sekaligus sebenarnya Yang Amat Berhormat Presiden bersikap optimistik bahawasanya jentera yang ada pada masa ini akan membantu untuk memastikan kemenangan besar Barisan Nasional dalam pilihan raya. Ucapan Yang Amat Berhormat Presiden Parti tadi sangat-sangat memberi rangsangan yang kuat kepada ahli-ahli UMNO, terutamanya pimpinan peringkat bahagian, supaya balik ke bahagian masing-masing berdasarkan nilai-nilai yang disebut tadi, praktikkan betul-betul supaya ia menjadi kenyataan, praktikkan supaya benar-benar menjadi kenyataan, terjemahkan dalam bentuk tindakan, bukan hanya mendengar semata-mata. Terutama sekali ketua-ketua bahagian ataupun pimpinan peringkat DUN penyelaras parti, supaya mengambil gagasan Yang Amat Berhormat tadi untuk dilaksanakan. Sekian, terima kasih.